Nah, aku tak nak main pass tu. Tak main benda lain. Kau nampak pass tu, aku rasa aku kena curse. Aku nak main buat punya tu, all quest. Tak dapat-dapat. Tak main lah. Main. Tak main dying lah. Baik. Your turn to pick. Only. Kenapa cik tadi? Aduh, cendol, cendol. Okay. Big mess lah. So, big mess lah. Oh, siap. Target mess. Boleh, boleh. Morbid mas. Morbid mas. Oh, coming, coming. Oh, okay, mati. Ui, what the hell? Dekat sini. Oh. Okay, mati. Aku ni, aku ni, aku ni, aku ni. Kau boleh. Allah, aku ambil W tak. Terambil. Idi. Dah, dah, dah. Hilang, hilang. Boleh. Ah. Oh, si baik. Kau ni sebaik, Zik. Hampir-hampir kau tersiduk. Bagai telur di hujung tanduk. Ada tangguh tak? Tak ada. Atas ada apa ni. Boleh, jom, jom. Nice. Kata belum gitu. Yeah. Cantik. Cantik punya. Budit aku. Azru bawa ke sini tempat aku, wey. Ya, ada atas tu ada ni kan? Mati tu. Yes. Okay. Panggung tak ada ulti tau. Oh, sedap. Ya, dekat. Oh, wow. Yes. Oh, no! Oh, masih baik, mate. Go, jangan tak go. Ya, tak ada. Aku tak ada tombstone tau, no, Nota. Tak ada, boleh. Kasih dia lu punya tu. Tu boleh tu. Ya, aku tahu rasa. Wow! Krono, okey. Ya, sana sana. Krono ah. Bunuh aku, abi tu. Ya, jangan marah sangat bang. Ya, marah. Boleh? Boleh, boleh. Sebab dia orang tak ada ni, tak hidup lagi. Tak hidup lagi. Sniper pun bottom. Oh, nice. Pintu nah. Dia, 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 dia belakang. Allah. Mati, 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 mati. Tunggu Tina. Let's go, let's go, let's go. Tak terkait, tak terkait. Tak terkait. Oh, hilang. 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 Kau benar macam tu tadi. Betul lah, bukan hijau mana hijau mana. Apa dia siap? Guys, I need help. Eh, kau ni aku. I try. Aku look ah. Oh, finally, finally. Ini lah yang gua katakan. Itu macam lah macam. Sakit, siap sampai tu. Sampai tu sakit tu. Sampai tu sakit tu. Dia punya slow yang aku jauh ya. Amir blok aku dulu nak patah balik ni. Tak boleh lah dua ekor tu. Hei, Krono kan tak form ini. Apa? Kau boleh ni lah, kuda jam. Kuda tu kuda dia, Krono. Bodas kan? Kus. Betul, betul. Kiu dia, kiu dia. Lari, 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 lari. Lari, lari. Macam kiu, macam kiu. Hei, copet. Eik. Eh, Nutra, kenapa tarik kat aku, Nutra? Aku tak tahu lah. Aku wait dia dulu. Aku nak tunggu ini. Bukan ni, semua kiri. Bawa ceng, bawa ceng. Oh, gila. Why is good? Out of lane. Jiwa kau kena keras lagi, Bal. Demo tadi dia nak, nak simbak air mawar tadi tau. Kau tengok ni, Zik, panggung ataupun ni. Tak sniper, panggung tak sniper. Allah, sniper dah dekat sini dah, geng. Oh! Panggung, ah, tu boleh, boleh. Amak. Oh, kita terus baik. Nak sniper tu. Macam nak ambil sniper tu. Eh! Oh, sniper. Tak payah lah. Gua ambil, ambil tu. Oh, mana lagi? Tazik! Boleh, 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 boleh. Cun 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 cina. Awak
Apa pun nanti? Apa? Apa? No. Buat W. Hei, tak mati eh? Tak mati lo. Kill dia. Oh nice. Okay. One by one, by one. Oh, my officer. Ready. Oh, dia datang, datang guys. Eh, tapi dia pakai roll tau. Kau boleh krono roll ni lah. Zik, Zik. Balik, kau boleh buka tau. Tak, kau krono dalam ni. Zik, pakai bizik. Allah, baba, tak pakai bizik. Aku bit. Pakai bizik, tapi tak pakai bizik tau. Aku tekan bizik, tekan baik. Allah, tak lepas lah. Hilang betul. Lagi sekali lah guys. Berulang eh, kita punya kisah. Oh. Cantik. Bang matang tu. Cantik. Ah, dah power. Nah, Woody baik-baik. Dia tak rasa. Tapi Razik masuk tanpa KB tu memang terkejut aku. Oh, cantik. Tak cantik. Oh, Fazrul. Aduh, aku kena stun shoot. Oh, cantik, cantik. Cun-cun cita. Push. Panggur dah hidup. Bebek. Tak apa-apa. Mana ada panggur? Panggur. Ah, jauh. That's one. Itu punya... Iyalah, Fazrul. Cukup. Alamak. Tu, chain. Aku ni, aku ni. Wui, nice tu. Krono. Kau tolong krono. Nice one. Bab kombi sniper. Oh, nak apa. Gerutang. Oh, bunuh dia. Aku nak bambek tapi tak ada remnant tau. Korang boleh lawan kan. Pension. Pension kita punya ni. Support. Dia Fazrul. Nice lah. That chrono is nice. Aku tadi tak pakai remnant lah, silap. Try. Kalau apa-apa aku bebek ya. Gugu. Apa aku bebek ya? Bebek ya. Aku jump je. Jump, cari dia. Tengok dia grup tu. Gugu. Ah, boleh? Ui! Tak apa, aku ada baik, Tapi aku mati tak apa. Dah, aku tak apa tu. Kita ambil echo sahaja. Tak perlu lah, tekan GG tu. Tak perlu dah. Ui, okey. Oh, mati. Lari! Aku datang tu lari tu! Oh no! Oh, mati! Okay. Okay guys, sekat! Oh no! Tolong masuk! Yeah! The Fountain Farm! This Smurf! Ni habis dah? Wow! Very nice! Kena panggul sekali.